Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Apa khabar semua? Jom pasal sejarah bersama dengan cikgu Dan pada sesi kali ini Cikgu akan terangkan mengenai Bab 1 tingkatan 2 Iaitu Kerajaan Alam Melayu Dan untuk sesi pada kali ini Cikgu akan sentuh mengenai 1.3 iaitu Kerajaan Alam Melayu yang masyur So untuk sesi kali ini aa, Cikgu akan fokus mengenai 7 buah kerajaan alam Melayu, di mana aa, yang kita telah pun bincangkan dalam 1.2 iaitu mengenai kerajaan Funan, kerajaan Angkor, kerajaan Champa kerajaan um, Sriwijaya, kerajaan Majapahit, kerajaan Kedah Tua dan juga kerajaan Gangga Negara jadi itu ada tujuh buah eh, kerajaan alam Melayu yang masyur dan kita akan pergilah satu persatu mengenai kerajaan alam dalam layu ni. Jom pasak siarah bersama dengan cikgu. Sebelum kita uh, meneroka dengan lebih lanjut mengenai kerajaan alam Melayu yang masyur, ingin cikgu jelaskan di sini bahawa uh, kemasyuran kerajaan ni kita dapat lihatlah dalam beberapa aspek iaitu sama ada dalam aspek pemerintahan, dalam aspek ekonomi, agama dan juga kemunculan pelabuhan dia. Okey, jadi di sini eh kita kembali melihat peta di Asia Tenggara yang menunjukkan kerajaan kerajaan alam melayu yang muncul pada waktu ni iaitu kita ada tujuh buah kerajaan alam melayu cikgu ulang semula antara kerajaan alam melayu kita kalau kita pergi daripada utara eh iaitu kerajaan Champa, kerajaan Angkor, kerajaan Funan dan kemudiannya kerajaan Kedah Tua dan juga kerajaan Gangga Negara di di uh, semenanjung uh, tanah Melayu dan uh, kemudiannya di tanah Sumatera ialah kerajaan Sriwijaya dan akhir sekali ialah kerajaan Majapahit di Jawa. Okey, jadi jom kita pergi dengan lebih lanjut dan kita akan lihat satu persatu uh, tentang kerajaan alam Melayu yang masyur ni. Mula-mula kita akan lihat dahulu kepada kerajaan Funan. Okey, sebelum ni cikgu ada cerita sedikit eh di mana kerajaan Funan ni berpusat di Viadapura. Okey, dan kerajaan Funan ni sebenarnya telah diasaskan oleh Brahmin bernama Kaundinya. Ha, Kaundinya ni sebenarnya dia telah berkahwin dengan Soma yang merupakan pemerintah wanita di Sungai Mekong dan akhirnya nanti membentuk kerajaan Funan. Fokus kita kita lihat kepada zaman kemasyuran kerajaan Funan. Ha, zaman kemasyuran kerajaan Funan ni semasa pemerintahan Van Shihman dan semasa pemerintahan Van Shihman ni beliau telah berjaya meluaskan Empire ke Sungai Mekong hingga ke Teluk Cameran di sebelah timur. dan beliau juga telah menguasai selatan Myanmar dan juga segenting Kra. Kejayaan beliau menguasai wilayah ini seterusnya telah membawa kepada penguasaan jalan perdagangan utama antara timur dan barat. Dan pada abad ketiga, Funan telah pun menjadi pusat perdagangan utama di alam Melayu. Ini zaman kemasyuran kerajaan Funan. Walau bagaimanapun, kerajaan Funan ini akhirnya nanti mengalami kemerosotan di mana Funan ini merosot disebabkan oleh serangan kerajaan Chenla. Kerajaan Chenla ni terletak di utara Funan dan Raja Funan yang terakhir ialah Raja Rudrawarman. Jadi itu eh, lah tentang kerajaan Funan. So sekarang kita pergi pula kepada kerajaan Champa. Kerajaan Champa ni telah diasaskan oleh Chulian pada tahun 192 Masihi. Malah pusat kerajaannya terletak di Indrapura dan Champa ni sering menghadapi serangan daripada Dai Viet. Ha, jadi Julian yang merupakan uh, pemerintah ataupun pengasas uh, kerajaan Champa ni telah berjaya membebaskan Champa daripada pengaruh Cina. Dan jom kita lihat dari segi kemasyhuran kerajaan Champa ni. Zaman kemasyhuran kerajaan Champa ni adalah semasa zaman pemerintahan Cik Bonga. Okey, uh, semasa Pemerintahan uh, Chebonga, beliau telah berjaya mengatasi ancaman Daiwe. Malah beliau juga telah berjaya meluaskan Empire ke wilayah Daiwet hingga lembah Sungai Merah Dan serangan Champa telah berjaya membunuh Raja Tran Du Tong yang merupakan pemerintah Daiwet Dan akhirnya kita boleh dapat lihat di sini di mana semasa pemerintahan Che Bunga ni Beliau telah mendapat pengiktirafan daripada dinasti Ming pada tahun 1369 line. Dan aa, kita lihat sedikit zaman kemerosotan kerajaan Champa ni bermula apabila pemerintah Champa meninggal dunia iaitu Indra Warman pada tahun 1441. Dan pada waktu ni, Daiwet telah mengambil kesempatan dengan melancar beberapa serangan dan akhirnya Daiwet telah berjaya menawan Champa pada tahun 1471. Aa, ini kita lihatlah aa, bagaimana Champa kemudiannya telah merosot selepas pemerintahnya iaitu Raja Indrawarman telah meninggal dunia. Jadi itu sebersedikit mengenai kerajaan Champa. So sekarang kita pergi pula kerajaan yang ketiga iaitu kerajaan Sriwijaya. Ha, kerajaan Sriwijaya ni telah diasaskan oleh Dapunta yang Sri Jayanasa pada tahun 683 Masihi di Palembang dan beliau telah berjaya menakluk kawasan sekitarnya seperti Bangka dan juga Taruma. Zaman kemasyuran kerajaan Sriwijaya ini ialah semasa pemerintahan Sang Rama Dananjaya pada awal abad ke-8. Malah Sriwijaya kemudiannya telah berjaya menakluk Sumatera, Selatan Myanmar, Tanah Melayu dan Segenting Kera. Dan daripada situ kita lihat Sriwijaya telah menguasai jalan laut antarabangsa iaitu Selat Melaka dan juga Selat Sunda. Dan Sriwijaya juga telah menjadi kuasa perdagangan utama di alam Melayu. Sebab apa? Sebab dia dah pun menguasai jalan laut antarabangsa yang penting pada waktu ni iaitu Selat Melaka dan juga Selat Sunda tadi dan Sriwijaya juga terkenal dengan pusat pengajian agama Buddha Aa, itu tentang zaman kemasyuran kerajaan Sriwijaya dan Sriwijaya mula menjadi lemah apabila aa, Sriwijaya telah diserang oleh tentera Chola dari Selatan India pada tahun 1025. Jadi itu eh tentang kerajaan Sriwijaya. Jom kita lihat pula kerajaan yang berikutnya, kerajaan Angkor. Kerajaan Angkor ni telah diasaskan oleh Jayawarman II dari Chenla dan pusat pemerintahannya ialah di Hari Haralaya dan beliau juga telah berjaya untuk menyatukan wilayah di lembah sungai Mekong. Okey, itu sebesar sedikitlah tentang kerajaan Angkor. Jom kita lihat bahagian kemasyuran dia. Di mana kemasyuran kerajaan Angkor ni semasa pemerintahan Suryawarman II. Beliau telah berjaya meluaskan empayanya di sekitar lembah Sungai Mekong hingga selatan Myanmar. Malah, beliau telah berjaya menghalang ancaman daripada Champa dan juga Dai Viet. Malah di sini kita boleh lihatlah di mana jalinan perdagangan telah wujud antara pedagang tempatan dengan pedagang luar. Dan usaha Surya Warman II ni kemudiannya diteruskan oleh Jaya Warman VII yang kemudiannya telah meluaskan empire hingga ke sempadan enam. Malah beliau telah membina angkotong dan juga telah mendirikan 102 buah hospital. Walau bagaimanapun, kerajaan Angkor mula lemah selepas kematian Jayawarman 7 dan kemudiannya Angkor telah uh, diserang oleh Siam pada tahun 1594. Okey, itu tentang kerajaan Angkor. So sekarang kita lihat pula kerajaan yang kelima iaitu kerajaan Majapahit. Okey, kerajaan Majapahit ni telah diasaskan oleh Raden Wijaya dengan bantuan tentera Mongol dalam perebutan kuasa di Jawa pada tahun 1294 dan pusat kerajaan Majapahit ni ialah di kota Trovulan kemasyuran kerajaan Majapahit ni pula ia bermula dengan pelantikan Patih Gajah Mada sebagai Perdana Menteri dan pemerintahnya ialah Tribuana Tunggadewi. Ha, ini kalau kita lihatlah peranan yang dimainkan oleh a, Patih Gajah Mada sebagai Perdana Menteri ini kemudiannya telah berjaya mengembalikan keamanan dan keselamatan Majapahit. Malah beliau telah berjaya meluaskan tanah jajahan ke Timur Pulau Jawa pesisi Pantai Timur Sumatera pesisi Selatan dan Barat Pulau Borneo bahagian Selatan dan Timur Sulawesi dan Kepulauan Maluku dan kemudiannya pada abad ke-14 Kerajaan Majapahit telah menjadi pusat perdagangan ini pada zaman kemasyuran Kerajaan Majapahit seperti kerajaan yang lain juga Kerajaan Majapahit mula menjadi lemah disebabkan oleh yang pertamanya ialah kematian Parti Gajah Mada yang merupakan Perdana Menteri Majapahit yang sangat berwibawa dan yang keduanya Majapahit telah diserang oleh kerajaan Demak pada tahun 1478. Ha, dengan kematian pati Gajah Mada dan juga serangan kerajaan Demak ni akhirnya menyebabkan kerajaan Majapahit menjadi lemah. Jadi itu eh tentang kerajaan Majapahit. So sekarang kita akan lihat kepada kerajaan Kedah Tua pula. Kerajaan Kedah Tua ni telah bermula dengan penglibatan masyarakat di Kuah Kepah yang mula menjalankan kegiatan perdagangan dengan pedagang luar di Sungai Emas. Dan pusat kerajaan Kedah Tua ni ialah di Sungai Emas dan pangkalan Bujang. So kalau kita lihat pusat kerajaannya ada dua. Satu di Sungai Emas dan yang keduanya ialah pangkalan Bujang kewujudan kerajaan Kedah Tua ni dibuktikan dengan catatan golongan agama dan juga pedagang dari China, India dan juga Arab-Parsi dan aa, sumber daripada China telah menamakan Kedah Tua sebagai Jejja manakala sumber India dan sumber Arab pula masing-masing menamakan aa, sumber India ni sebagai aa, Kedah Tua sebagai Kataha dan aa Arab pula telah menamakan Kedah Tua sebagai Kalah Bar. Jadi kemasyuran kerajaan Kedah Tua ni dapat dilihat dengan kepesatan kegiatan perdagangan di Lembah Bujang. Ini dapat dilihat apabila pedagang barat dan timur ni telah pun menjalankan hubungan perdagangan dengan penduduk tempatan dan juga dengan pedagang luar yang lain. Dan Kedah Tua juga kemudiannya telah menjadi pusat keagamaan untuk agama Buddha. Kemasyuran ataupun kegemilangan kerajaan Kedah Tua ni akhirnya nanti menyebabkan Sriwijaya menguasai Kedah. Dan kalau kita lihat pula zaman kemerosotan kerajaan Kedah Tua ni di mana perdagangan Kedah mula menjadi lemah selepas aa, Kedah Tua ni mula diserang oleh tentera cola dari India pada tahun 1025. Kemudian kemudiannya berlaku perubahan dalam kerajaan Kedah apabila munculnya pengasasan Kesultanan Kedah yang memulakan kerajaan baharu. Jadi itu eh lah tentang kerajaan Kedah dan yang akhir sekali kita akan lihat kepada kemasyuran kerajaan Gangga Negara. Kerajaan Gangga Negara muncul pada abad yang ke-6 namun telah berfungsi sebagai pusat pelabuhan pada abad ke-5. Sumber tradisi telah menyatakan Kerajaan ini telah diasaskan oleh Raja Ganji Sarjuna. Ada pendapat lain telah menyatakan kerajaan ini telah dibuka oleh Raja Khmer dari Kemboja dan pusat pemerintahan untuk kerajaan Gangga Negara ini adalah di Pengkalan. Kemasyuran kerajaan Gangga Negara ni bermula pada abad ke-9 dan Gangga Negara mula dikunjungi oleh pedagang luar sejak abad ke-5 kerana Gangga Negara kaya dengan sumber ekonomi terutamanya emas dan biji timah. Malah kerajaan Gangga Negara juga telah berjaya mempertahankan kerajaannya daripada diserang oleh Sriwijaya pada tahun 850 Masihi dan kemerosotan kerajaan Sriwijaya dapat dilihat apabila a, kerajaan ini telah diserang oleh tentera Chola dari India pada tahun 1025 dan seterusnya telah memusnahkan pelabuhan Gangga Negara. Itulah tentang a, Gangga Negara. Jadi setelah cikgu bercerita tentang Gangga Negara ni, maka selesailah sudah a, tentang a, tajuk ini dan cikgu harap apa yang cikgu kongsikan dapat dimanfaatkan bersama Semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. Kita berjumpa lagi dalam sesi yang berikutnya. So sekian terima kasih. Bye.